الحمد <سؤال> لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz a'udzu billahi samil alim syaitanir rajim Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ila akhir ayat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sebelum kita teruskan perkongsian ilmu kita pada pagi ini Marilah sama-sama kita buka dengan kita Al-Fatihah Alhamdulillah pertama kita banyak kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan kesempatan kepada kita pada pagi ini untuk sama-sama kita terus ataupun istiqamah di dalam majlis ilmu seperti mana kita telah dijadualkan dan sebagainya dan mudah-mudahan kita mengambil kesempatan sebab apa mungkin kita ini susah ataupun orang kata payah sikitlah ada yang kesibukan kerja dan sebagainya untuk pergi program-program di luar dan sebagainya tapi alhamdulillah kita boleh aturkan kita boleh jadualkan program sebegini tidak lain tidak bukan adalah untuk kita memperbaiki diri kita itu yang paling penting sekali sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala dia mencampakkan dia memasukkan semula roh kita ke dalam jasad kita malam tadi kita dah tidur kan itu mati sementara semua orang tahu ada hadis-hadis yang menyebutkan ah, itu mati sementara, tidur itu mati sementara. Tapi Allah masukkan semula ke dalam badan kita, ke dalam jasad kita. Untuk apa? Tidak lain tidak bukan adalah untuk kita memperbaiki daripada hari semalam apa yang telah kita kita lakukan. Jadi kita ambillah kesempatan ini yang telah Allah berikan dengan umur. Ha, yang Allah berikan dengan usia dengan waktu yang Allah berikan kepada kita kita ambillah kesempatan yang telah Allah berikan seperti mana ha, sabda baginda Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam mafhum dia maksud dia tidak akan berganjak kaki seseorang tersebut melainkan Allah bertanya kepada dia empat perkara yang pertama Allah akan bertanya kepada dia umur dia ha, so ingatlah eh, yang berlanjut-lanjutan umur tu Ah ha, memanglah Allah bagi percuma, Allah bagi masa tempuh untuk apa? Tidak lain tidak bukan Allah untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting sekali, bukan untuk bersukaria. Ha, ha, eh. Tak perlulah tunggu waktu pencen baru nak pergi waktu-waktu pergi ke kuliah, kuliah agama. Belajar Al-Quran tak apalah ustaz sibuklah ustaz. Jangan tunggu usia pencen belum tentu pencen. Betul? Kita saban hari kita buka email sahabat-sahabat kita ramai pergi. Kalau kita masih bekerja di UITM yakin dan pasti gambar kita akan keluar di email. Tengok-tengok kat anak keluar. Eh hey, anak Uzbilah ya. Sebut nama muka anak pula ustaz ni. Itu seorang saya kenal daripada ASIS lah. <laughs> okay. Contoh, contoh. Kan? Hari ni nampak. Hari kaya macam tu lah. Kadang-kadang nampak kat masjid, berjemaah di masjid, tengok besok meninggal. Allah. Maksudnya dia dalam dia melakukan kebaikan dan sebagainya. itu yang kita kita ialah kita, kita takut-takutlah tapi kita kena bersedia sebab benda itu pasti. Tapi sekiranya kita dah pencen sekali pun nama kita akan disebut di corong-corong masjid ataupun corong surau. Si fulan bin si fulan pergi sekian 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 sekian. Itu pasti. jadi nak tak nak kita kena ready dengan usia yang Allah berikan kepada kepada kita. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah akan bertanya kepada kita berkenaan tentang rezeki kita, macam mana kita perolehi dan macam mana kita belanjakan. Ha, eh, jadi kena ingatlah rezeki yang Allah berikan, gaji saban hari yang baru gaji kan. <laughs> so macam mana kita belanjakan gaji tersebut, macam mana kita perolehi dan sebagainya, itu kita kena dia. Yang ketiga, Allah akan bertanya kepada kita tentang anggota tubuh badan kita sendiri. Sebab itulah ada ayat Al-Quran menyebutkan bahawa nanti di akhirat nanti Allah akan kunci mulut kita dan yang bercakap itu adalah anggota tubuh badan kita yang lain. Dan yang keempat Allah akan bertanya kepada kita ilmu yang kita perolehi. Tapi bukan itu yang kita nak bincangkan hari ini. Yang kita nak bincangkan adalah bertopik tentang laukanana bayna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Andainya Rasulullah itu masih ada pada hari ini. Ha, eh. Sebenarnya kalau nak membincangkan tajuk ni, <laughs> bagi saya terlalu berat sebenarnya. Bukan berat apa. Hati saya ni macam, ialah kita nak berbincang tentang Rasulullah SAW. Bukannya saya kata saya ni banyak banyak pahala ke tidak. Sebab saya fikir saya ni terlalu banyak dosa dengan baginda Rasulullah SAW. Sebab nak membincangkan tentang diri baginda itu sendiri, rasa macam agak berat lah. Sebab masa buat nota, sebab nota ni saya yang buat. Saya buat pun agak macam adalah beberapa beberapa kali kata rasa macam ya Allah beratnya aku nak tulis tolonglah sebab kita nak membincangkan andainya Rasulullah itu ada pada kita sekarang ini sebab kita nak melihat kalau pergi kat luar-luar ceramah-ceramah luar sentiasa menceritakan tentang bagaimana sirah baginda Rasulullah tuan-tuan boleh tengok uh, ustaz YouTube kan ustaz Google uh, ustaz Yahoo boleh search semua tu perkara tersebut. Boleh tengok semua menceritakan tentang latar belakang Rasulullah, macam mana Rasulullah wafat, macam mana Rasulullah itu, Rasulullah ini dan sebagainya. Tapi secara praktikanya dalam kehidupan kita itu macam mana? Ha, sebab itu saya kongsikan pada hari ini macam mana kita nak lahirkan cinta dalam diri kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab di akhirnya nanti, di akhirat itu nanti kita tak nak benda lain dah kita nak syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kalau tengok kan apa yang Rasulullah buat kepada kita itu sendiri pun Allah banyak terlampau banyak. Ketika mana? Ha, ni mungkin slide ni mungkin takkan bergerak lah kalau saya kalau saya ceramah slide tak bergerak. Ha ya. Maknanya saya nak nak luahkan, nak nak keluarkan macam mana kita nak cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dah cinta kepada kita 1400 tahun yang lalu. Rasulullah cinta kepada kita. Rasulullah sayang kepada kita. Itu 1000 1400 tahun yang lalu. Tapi kita ini berada di umat akhir zaman. Sebab itu Allah kata apa kepada kita? Kuntumukhairu ummatin ukhrijat dinnas. Kamu ini sebaik-baik manusia. Sebaik manusia macam mana? Sebab kita ini adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saja. Bukan sebab lain. Sebab kita ini lahir di akhir zaman dan kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang paling penting sekali. Sebab tu kita kena ingat. Walaupun kita umat yang terbaik, tapi kita kena ingatlah. Sebab syurga neraka itu disediakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk untuk siapa? Untuk diri kita juga. Sebab so, tu kita kena beringat. Baik. Okey. Ini ayat yang saya sebutkan. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar okay. wa tu'minu billahi walau amana ahlul kitab lakana khairul lahum minhumul muminun wa aktsaruhumul fasik. Ini di antaranya lah banyak lagi ayat-ayat al-Quran dan sebagainya yang menyebutkan tentang macam mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya kelebihan umat baginda Rasulullah. Tapi kita kena bersyukur. Bersyukur dengan sebab apa? Bersyukur sebab kita ini dilahirkan di zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi so, wasallam. saya katakan tadi, bahawa 1400 tahun yang lalu ketika mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habis sahaja menyampaikan ilmu, setengah hadis kata menyampaikan hukum dan sebagainya. Rasulullah bertemu dengan sahabat-sahabat. Ada dua cerita, ada dua kisah. Kisah yang pertama ketika mana baginda Rasulullah bertanya kepada para sahabatnya, riwayat yang berbeza. "Wahai sahabat-sahabatku, siapakah manusia yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala?" Dan ketika itu sahabat kata apa? Yang pertama sekali sahabat-sahabat kata mestilah para Nabi. Nabi kata apa? Macam mana para Nabi ini nak menjadi yang lebih baik sedangkan mereka dah memang terbaik dah. Orang oh, Nabi-Nabi mana ada dosa? Pahala belaka daripada awal hidup dah sampai habis. Pahala tak ada dosa pun. Nabi bertanya lagi. Siapakah yang paling afdol? Kemudian para sahabat kata apa? Para, para malaikat. Dan ketika itu Rasulullah kata apa macam mana malaikat nak menjadi manusia ataupun oh uh, kata hamba yang paling afdal sekali sedangkan manusia apa ni malaikat itu sendiri memang dah tak buat dosa langsung. Sebab so, malaikat kita tahu ada yang sujud 24 jam. Ada yang rukuk 24 jam, tak bangun-bangun. Ada yang sembahyang itidal tu 24 jam. Memang memang selalu sepanjang umur hidup dia memang tak pernah kalau sujud-sujud aje, kalau rukuk-rukuk aje. Rukuk ada tugas dia begitu. Nabi bertanya lagi siapakah manusia yang paling afdal? Maka ketika itu, dia kalau adab sahabatnya, kau dah tiga kali salah, maka dia kata apa? Wallah, apa ni? Allahu Ta'ala alam. Maksudnya, Allah itu lebih mengetahui siapa. Maka ketika, ketika itu, baginda Rasulullah jawab, manusia yang paling afdal sekali adalah mereka yang berada di akhir zaman. Dalam ketika itu, apa berlaku? Rasulullah menundukkan wajahnya. Ketika itu, mengalihlah air mata baginda. ketika itu lah apa ni keluar air mata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah mendongak kembali kepada para sahabatnya dan Rasulullah berkata aku rindu kepada umat-umatku berada di akhir zaman itu yang dilafazkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu tapi kita ini macam mana sayangnya kita kepada baginda Rasulullah kita sayangkan anak kita pergi bengkel 3 hari pun macam mana ya Allah tak sabarnya nak balik ya Allah sebab apa nak jumpa anak tu? Itu belum lagi nak jumpa suami. Tak payahlah jumpa suami ustaz, jumpa anak lagi bagus. Ada yang kata macam tu. Sebab tapi rindunya kepada anak tu sendiri. Nak jumpa anak bengkel tiga hari, mesti nak balik terus. Semata-mata sebab, sebab rindu kepada anak. Ataupun tak dah lama tak balik kampung. Nak balik kampung, rindu kepada mak ayah di kampung. Oh uh, tak sabar ni nak tunggu cuti panjang ni. Ha, 2019, semua dah bajet cuti panjang kan? paling banyak cuti tahun 2019 Santi. Ha? Ah, panjang cuti-cuti dia bersambung-sambung cuti dia. Ber, ber, bersambung -sambung cuti dia. Uh, Ustaz tahu je. Ha. Dah dah buat dah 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 apa ni dah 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 ranc cuti dah. Okey nak balik kampung sebab apa? rindu kepada mak ayah ni. So bila kita rindu kepada seseorang macam mana yang kita buat? Kita sanggup buat apa saja untuk dia. Untuk mak ayah kita. Sanggup mak ayah kata apa pun kita akan buat. Sebab apa? Sebab rindu kepada mak ayah kita. sendiri. Begitu juga kalau kita ini kata kita cinta kepada Rasulullah SAW. Sebab itu Imam Ghazali kata apa? Tanda cinta seseorang tersebut kepada baginda Rasulullah SAW. Dia akan cinta kepada Al-Quran. Andainya dicinta kepada Al-Quran Al-Karim. Maka dia akan cinta kepada Rasulullah SAW. Sesiapa yang cinta kepada Rasulullah maka dia akan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ayat di awal tadi anda bacakan apa? kul in kuntum tuhibbun Allah jika kamu semua itu cinta kepada Allah kamu akan cinta kepada aku. Jadi tuan-tuan hadirin dan hadirat eh, orang kata di antara okey ni di antara persoalanlah Andainya kita cerita betul-betul kita kita kenal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang perlu kita buat eh, dan sebagainya lah ini di antara persoalan yang saya saja utarakan kepada diri kita macam mana ha, kalau kita benar-benar cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita tanya saya tanya kepada apa perkenan tentang nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa nama baginda ya saya yakin semua boleh menjawab eh? dan sebagainya lah tapi yang persoalan yang terakhir itu Berapa banyak kali kita berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sehari? Sebab apa? Sebab di antara tanda-tanda cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Ini kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah, okey, di antara dia. Nanti saya akan masuk sekali semua sekali, eh. Di antara tanda cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara yang pertama sekali iaitu kita sentiasa berselawat kepada baginda Rasulullah. Saya so, tu saya katakan tadi berapa banyak kali kita berselawat sekali dalam sehari itu. Memang ada hadis-hadis tertentu, memang ada. Hadis ada setengah hadis kata 100 kali, ada setengah hadis kata 70 kali, ada setengah hadis kata 500 kali dan sebagainya, banyak hadis. Tapi bagi saya hadis tersebut adalah hadis yang orang kata untuk motivasi. Motivasi macam mana? Sekali kita lah nak buat macam mana, banyak mana sekalipun Adanya kita rajin berzikir, kita rajin berselawat, nak buat seribu kali pun tak ada masalah. Ni ha, Allah bagi ni. Ni, ni apa orang panggil ruas. Ha, ni ya ni. Jangan jadi alasan, ustaz tak ada tasbih lah ustaz. Bukan alasan tak ada tasbih. Ni ha gerak ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, naik atas gerak ni. Boleh tak ada masalah Ustaz nanti lupa berapa. Jangan jadi kita ni kalau nak buat baik macam-macam alasan. Betul. Payahlah ustaz. Ha, dia macam keluar lah. Dia create seratus, seratus alasan kalau boleh. Sedangkan Allah bilik tak kisahlah. Betul saya kata. Jangan kira berapa banyak yang kita nak tahu. Berzikir saja, selawat saja sebab kita mengharapkan syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So itulah antara benda yang saya buat selalu saya buat bukan saya nak kata riak ustaz ni riak tidak. Bukan itu. Saya hanya berkongsikan kepada tuan-tuan di antara waktu nanti ada mungkin benda ini boleh di foto state dan sebagainya. Dia ada di antara waktu-waktu yang untuk digalakkan untuk kita berselawat dan sebagainya. Tapi bagi saya di mana-mana saja kita boleh berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya naik naik kereta, saya kata okey, apis mesti wajib Masa bawa kereta mesti wajib 200 habis 200. Jangan tinggal satu hari pun. Dah datang majlis itu ada jadual. Kalau saya buat, saya akan tik. Saya akan teg. saya akan Bukannya saya kata, oh ustaz ni belagaknya, banyaknya ibadah dia. Bukan sebab belagak. Sebab saya ni banyak dosa. Banyak sangat dosa saya. Sebab itu saya buat itu untuk apa? Untuk muhasabah diri saya. Banyak saya berzikir, berapa banyak saya berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah memanglah dan kita sembah ada ada anak kata tasbih mana tapi saya biasa guna tanganlah. Sebab so, kalau guna tangan ni kita tertinggal sekali, kita akan ulang balik. So kita tak akan berkira berapa banyak kita dah berselawat kepada baginda Rasulullah. Ha, sebab apa? Sebab itulah orang kata ketika mana di akhirat nanti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kenal sesiapa yang sentiasa berzikir dan berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu ha, eh, alaihi wasallam. sebab apa? Satu saya katakan di, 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 awal tadi. Kelebihan di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini apa dia? Yang pertama kita akan menjadi umat yang dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dikisahkan satu riwayat ketika mana baginda Rasulullah dikumpulkan semua umat manusia ketika itu. Ya, dikumpulkan Maka ketika itu kita ni dalam kita pun dah biasa dengar lah tentang di akhirat nanti kan matahari tu sejengkal dan sebagainya sebenarnya bukan matahari sejengkal pun dia punya nisbah panasnya tu macam mana matahari tu sejengkal ah itu bayangan dia yang kita faham memang matahari tu betul-betul sejengkal ah cuma kena kena betulkan ke, paham, pemahaman tersebut cuma panasnya itu soalan macam matahari tu sejengkal kita berpeluh dan sebagainya ketika itulah ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala akan memanggil setiap para nabi ini. Panggil setiap nabi Adam, nabi Nuh dan sebagainya seterusnya. Ketika itu dipanggil satu persatu setiap nabi ini, maka umat-umat ketika itu dia kata apa? Wahai nabi Adam, kau tak nampak ke apa yang kami lakukan? Apa yang telah berlaku kepada kami ini? Berilah syafaat kepada kami. Ketika itu apa kata Nabi Adam? Nabi Adam kata, Wahai umat-umat, Ketika ini Tuhanku sangat marah siapa Tuhanku Allah Subhanahu wa taala Tapi aku tidak boleh memberi syafaat kepada kamu melainkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lihat tuan-tuan Nabi Adam pun dah bersaksi bahawa Rasulullah hanya boleh memberi syafaat kita pun tahu kan ketika mana Nabi Adam pun dicampak dekat muka ke bumi ketika Nabi Adam bertaubat kepada Allah Allah buka pintu langit apa yang bagi apa yang Nabi Adam nampak kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah di pintu syurga. Itu Rasulullah tak lahir lagi. Tapi Nabi Adam dah nampak dah nama tersebut tulisan tersebut ketika itu di pintu syurga. Nabi Adam bertanya siapakah Nabi siapakah Muhammad rasulullah, apa Muhammadur Rasulullah itu? Ketika itulah Allah kata apa? Dialah kekasih kekasih aspek itulah tentu hadirin hadirat. Walaupun kita ini tu saya kata walaupun kita ini menjadi umat yang pertama dihisab oleh Allah Subhanahuwataala maksudnya kita umat akhir zaman. Tapi kita menjadi umat yang pertama. Jangan kita beranggap tak apalah nanti Rasulullah ada boleh tolong aku. No. Kalau kita tak berselawat tadi, kita tak baca selawat kepada baginda Rasulullah, mana Rasulullah nak kenal kita? Sebab tu kita kena sentiasa berselawat. Ah ha, seperti itu ada hadis menyebutkan apa? orang yang paling kedekut sekali adalah orang yang bila mendengar nama baginda Rasulullah tapi dia tidak membalasnya. Ha. Sebab itu bila dalam TV ke dalam radio ke dalam apa ke sebutlah nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dengar saja balas balik ya dengan sallallahu alaihi wasallam sebut macam tu. Ya. Jangan guna kalau terperanjat sekalipun paling baik pun kalau boleh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan OMG OMG tak habis-habis omg dia. Kena ingatlah benda semua sebab apa benda yang kita kita sekarang ni nak kumpul pahala. Nak kumpul pahala untuk apa? Kita tak lain tak bukan eh sebab dua kehidupan ni ada dua saja. Syurga ataupun neraka. Baik ataupun buruk. Pandai atau ah tonton jawab sendiri. Dua saja pilihan, tak ada benda lain untuk kita pilih. Ustaz saya nak tengah-tengah boleh. Ha Tengah-tengah tengkuhak engkau. tak ada istilah tengah-tengah. Syurga atau neraka pilih dua. So kita mengharapkan syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama kita menjadi umat terdahulu yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, digandakan pahala bagi setiap amalan kebaikan. Ya memang. Kita buat apa je Allah gandakan kebaikan. Selawat saja sekali selawat, Allah balas dengan berapa kali? Berapa kali? Sepuluh kali. Banyak tuan-tuan. Bukan sikit. Satu balas sepuluh. Kalaulah kita ini bos cakap, kalau kita bekerja sejam, aku bayar seratus. Ramai tak nak OT. Ramai. Penuh jabat macam sendiri ni Sebab apa fikir dalam kepala ni? Ya Allah, seratus sejam. Oi. Seratus sejam, dua jam, dua ratus. Oh, dah, dia dah kira dah. Ah, oh, banyak, oh, banyak ni dapat ni. Oh, bershopping ni. Oh, dia shopping dulu, dia fikir. Tapi bila Allah kata, Nabi kata apa, kita selawat sekali, sepuluh Allah bagi, ramai berapa ramai yang berselawat tu masalahnya. Itu persoalan dia. Sedangkan kelebihan umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam digandakan pahalanya. Bukan itu saja. Kita berniat buat baik pun, kan tak buat lagi ni. Niat nak semain duha sebagai contoh kan. Nak semain duha, eh nanti nak semain duha lah. Baru niat, Allah dah bagi pahala, betul? Buat Allah bagi pahala Tapi kita ni Eh Dia ni teruk sangat ni kata aku nak ngumpat lah Baru niat nak ngumpat Dapat dosa Tak dapat dosa lagi Buat baru dapat Dapat dosa Nak kata apa lagi Istimewanya buat baginda Rasulullah SAW Sebab itulah Nabi Adam ketika mana dicampakkan ke dalam Dekat atas muka bumi Ketika Nabi Adam AS itu dilihatkan seperti yang saya kata tadi dilihatkan dengan kalimah la ilaha illallah muhammadar rasulullah dan ketika itulah nabi adam kata apa untungnya umat nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sebab apa sebab bila aku melakukan sesuatu dosa ataupun aku melakukan satu kebaikan aku terus dicampakkan ke atas muka bumi maksudnya nabi adam daripada syurga disebabkan kelalaian dia ataupun ataupun orang kekhilafan yang dilakukan Allah campak dia dekat atas muka muka bumi tapi kita ini belum lagi buat dosa pun Allah tak tulis apa pun. Ha itu kelebih umat Nabi Muhammad. So orang kata kita kena kita kena ambil kesempatan yang Allah berikan kepada ini. Keuntungan kita ialah macam-macam sekarang berlaku kan? Tentang pun tengok kan? Mati mengejut kan? Sahabat-sahabat kita tengah-tengah apa ni? Kadang-kadang ada yang sakit jantung. Kalau mati mengejut ni kan sakit jantung lah. Ha kan? Kalau buka balik kitab-kitab dan sebagainya rupanya itu di antara tanda-tanda akhir zaman ramai yang mati mengejut yang kedua ramai yang mati usia muda kan tengoklah staf-staf kita bukan saya nak kata apa hakikatnya yang baru ni pun usia 35 tahun kan yang meninggal yang baru ni kan ha usia muda itu di antara tanda-tanda akhir zaman. Itu kalau kita tengok staff kita. Belum kita tengok lagi student kita. Umur 19 tahun Umur 20 tahun Allah mudanya Itu tanda akhir zaman So kita ambil kesempatan yang ke kebetulan Kita ini berada di zaman Rasulullah SAW Ambillah kesempatan yang telah Allah berikan kepada kita Baik dan seterusnya Ditangguhkan sesaan di dunia Ya memanglah Sebab itulah di antara syafaat baginda Rasulullah SAW Setiap Nabi ini ada doa dia sendiri Ketika mana baginda Rasulullah bertemu Seorang sahabat bertemu dengan Rasulullah Ya Rasulullah Engkau doakanlah untuk kami ini supaya kami ini di orang kata dilepaskan daripada daripada siksaan dan sebagainya. Ketika itu baginda Rasulullah kata apa? Aku tak akan berdoa. Maksudnya apa? Rasulullah nak kumpulkan doa tersebut nanti di akhirat. sebab itulah kita kena beringat yang saya kata tadi Nabi Adam bila Nabi Adam dipanggil sekian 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 kemudian Nabi Nuh dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk apa untuk ketika itu yang umat tu untuk memberi syafaat kepada mereka datangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu maka baginda Rasulullah kata apa ummati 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 ketika itu ya. tapi Rasulullah tidak sebut umat-umat yang lain Rasulullah kata ummati siapa ummati kita lah uh, kan sebut ummati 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 ni tuan-tuan pun tahu kan ketika mana itu walaupun ada hadis yang mengatakan Rasulullah tak sebut dan sebagainya itu tapi nak tak nak kita kena yakin bahawa baginda Rasulullah itu terlampau rindu kepada kita di akhir zaman ini. Sebab itulah kalau kita tanya pada diri kita tadi di awal tadi, satu saya letakkan cerita tadi tu, di awal tadi. Andainya kita ini ditanya oleh andainya kita ini ditanya, andainya Rasulullah itu ada dengan kita, apa yang kita akan jawab? Oh, kita akan beriman kepada Allah Subhanahuwataala. Oh, kita tuan-tuan kena ingat. Abu Jahal lahir pada waktu bila? Abu Jahal lahir ketika bila? Zaman Rasulullah betul? Di mana Abu Jahal ketika itu menentang baginda Rasulullah SAW. So itulah bila kita tengok para ulama membincangkan bim apa. Jangan kita tanya adanya Rasulullah ada pada kita. Adanya Rasulullah pada waktu kita. Tanya balik diri kita apa yang kita buat untuk Rasulullah SAW. Itu yang paling penting sekali. Seterusnya, diberi pelbagai keistimewaan dan sebagainya. Ila banyak lagi istimewa-istimewa yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad SAW ini. Di antara salah satu yang disebut sering disebutkan adalah hadis baginda Rasulullah iaitu tentang malam Lailatul Qadar dan sebagainya lah eh sebab Lailatul Qadar itu ada seribu ganjaran yang Allah berikan yang kepada umat Nabi Muhammad special untuk umat Nabi Muhammad sallallahu ya, alaihi wasallam baik ini kisah Nabi Musa di antara contohnya lah. Eh, kisah Nabi Musa AS. Yang mana ketika Nabi Musa AS itu dia mendapat kitab Taurat daripada Allah SWT. Dan ketika itu Nabi Musa dia membuka Taurat tersebut dan dia nampak. Satu perkara dalam kitab Taurat tersebut banyak disebutkan tentang umat Nabi Muhammad SAW. Tentang itu, tentang ini dan sebagainya. Maka ketika setiap kali baginda apa ni Nabi Musa dia ber, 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 ber berdialog dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu Ketika itu dia setiap kali dia meminta kepada Allah. Ya Allah ya Tuhan ku, dia sebut satu persatu kelebihan. Kau berilah kepada umatku. Allah kata tidak. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia sebut lagi yang kedua. Sampailah banyak kelebihan-kelebihan yang Nabi Musa sebut. Semua dia minta untuk Allah berikan kepada umat dia. Tapi apa jawapan Allah? Tidak. Hanya kepada umat Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya apa yang dikatakan oleh Nabi Musa alaihi Nabi Musa alaihi Nabi, Nabi Musa kata apa? Kalau begitu ya Allah, kau jadikanlah aku umat Nabi Muhammad sallallahu ha, eh. alaihi wasallam. Nabi Musa minta untuk dijadikan umat Nabi Muhammad. Kita ini tidak perlu meminta, tapi memang kita ini adalah umat Nabi Nabi Muhammad sallallahu eh. alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan kita tengoklah diri kita eh. Pada hari ini memanglah ha, Saya kata kita mungkin hari ini mungkin kalau kita diingatkan mungkin kita akan ya sering berselawat kepada baginda Rasulullah. Maknanya selepas daripada ini kita kena praktikkan dalam kehidupan kita. Kena amalkan dalam kehidupan kita. Hari-hari dalam keluarga kita pun kita kena amalkan dan sebagainya. Eh kadang-kadang kita tengok keluarga orang tu semua hafiz Quran sebagai contoh. Ya Allah bestnya anak-anak dia hafiz Quran. Itu rezeki dia. Tapi rezeki kita macam mana Apa yang telah Allah berikan kepada kita Kita kena bawa benda tersebut ha, so kita kena ingat Benda-benda eh? inilah orang kata Bila kita amalkan dalam kehidupan kita insya Allah benda ini akan jadi Jadi lebih mudah dan sebagainya okay. Baik Ini kategori, kategori dari segi syafaat lah Seperti mana saya katakan tadi Syafaat paling besar baginda Rasulullah SAW adalah Yang pertama sekali Untuk orang yang sentiasa mengamalkan sunnah baginda Rasulullah SAW dalam kehidupannya dia ha, So nak tak nak kita kena amalkan banyaklah saya tak sangat tak katakan oh mesti pakai jubah oh mesti pakai serban oh mesti ada itu mesti sunnah rasulullah ni dia banyak tuan-tuan jumpa orang senyum dengan orang salam senyum pahala ini jumpa orang masa mencuka muka tu pandang orang pun tak nak sebab di antara sunnah rasulullah bila kita bersalam tu kalau di antaranya, kalau tuan-tuan buka, nanti ada salah sikit sebut tentang uh, kalau lajin beli buku, beli kitab Syama'il Muhammadiyah. Uh, kitab berkenaan tentang, membincangkan uh, tentang Sallallahu uh, Rasulullah SAW, kehidupan dia dan sebagainya. Kalau di antara, di antara orang kata, adab bersalam tu yang pertama sekali, tangan tu dengan tangan tu mesti erat. Kan? Ya? Tapi ramai di kalangan kita kalau salam, ada suka macam tu, dia hujung dengan hujung. <laughs> kalau pergi masjid salam kan? nak laju pang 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 ha, Tapi adab yang diajar oleh baginda Rasulullah, kita kena kena genggam tangan tu. Selain pada genggam, yang kedua kena pandang mata. Ni ha mata. Ha, ha. Kena pandang mata. Kalau kita tak ada dosa, tak ada salah dengan orang tu, kita tak takut nak pandang mata dia. Tapi ini tak kita salah dengan orang, kita selalu suka tunduk bawah. Betul kau perasan? Suka tunduk bawah. Itu bukan di antara adab dan sunnah. Yang ketiga Senyum. Kita salam. Salam-salam dah. Kan? Selalu kan kita maaf zahir batin, maaf zahir batin. Maaf zahir tu memang maaf. Batin tu, hmm, kau siap kau, kau, kau ajar dengan aku. Ada hati duduk mengata ni. Kita orang Melayu macam tu lah. Tapi macam mana dia ajar itu yang dia ajarkan baginda Rasulullah. Ataupun sunnah lain. Jumpa orang bagi salam. Assalamualaikum. Ah, kan? Tapi, ada tempat-tempat tertentu yang tak boleh dia bagi salam. Ha, waktu orang tengah makan. Kita dilarang bagi salam. Sebab apa? Kan mati tercekik orang tu. Sebab jawab salam adalah wajib. Tengah makan. Om, Assalamualaikum. Om, Zulu, Om. Tak ada dia nak jawab je. So, di, bukan dilarang. Tapi makruh untuk memberi salam. Majlis ilmu. Sebagai contoh. Tonton hadir lambat. Jangan bagi salam. Walaupun makruh hukum dia. Bukan tak boleh. Makruh. Sebab apa? Sebab kalau ustaz tengah bercakap depan, contohnya bukan saya lah, ada antara ustaz-ustaz lain lah. Tengah bercakap depan, okey, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia masuk dengan kawan setengah orang macam tu kan. Assalamualaikum. Ha, ustaz kata apa? Assalam. Ilmu dah lari dah. Dia lupa dah apa aku cakap tadi. ah, ha, dia macam tu. Ha, ataupun benda-benda lain, lain lah. Ada ha, dan banyak. Tapi itu di antara sunnah-sunnah yang boleh kita lakukan. Banyak. Eh? Buat baik dengan orang kan. Ha, itulah di antara semua benda-benda senang kata. Semua benda-benda baik itu adalah sunnah baginda Rasulullah SAW. Macam mana kita nanti ada antara contoh lah. Macam mana kita makan pun. Yang dikatakan baginda Rasulullah menggunakan tiga jari makan. Eh? Tapi jangan pula makan nasi tu tiga jari. Nak ikut sunnah punya pasal. Kau makan nasi tiga jari. Kenyang. Aa, memang lambat lah kau nak kenyang. Aa, ada kawan saya dulu masa saya belajar. Belajar sekolah. Eh, kita belajar sekolah agama kan. Dia memang keluarga dia basic. Dia punya background dia memang. Aa, senang kata orang tablik lah. Eh? Kalau dia nak pergi makan dia orang makan tu. Memang kita akan suruh pergi dia dulu. Kau pergi dulu. Dia pergi lah. Memang dia akan ambil makanan dulu. Tapi dia orang terakhir habis. Sebab apa? Makan nasi tiga jari. Mana masuk sangat makan. Bukan saya kata saya nak saya nak menafikan sunnah. Tidak. Maksudnya kita nak mengikut sunnah itu ikut pada keadaan. Makan mie boleh. Makan mie. Makan apa lagi? Makan mihon. ah ha, itu boleh. Tapi kalau makan nasi tak payahlah ikut pakai tiga jari. Makan je lah makan lima-lima jari suap. Tak ada masalah. Tapi yang pentingnya selepas itu kita ada sunnah lain pula. Jilat, jilat jari. Itu sunnah yang lain pula. Ah, maknanya macam-macam ada. Bukan saya katakan dari segi pakai. Ya, kalau pakai yang ikut, kalau pakai yang itu, Alhamdulillah. Kalau yang pakai serban, Alhamdulillah tak ada masalah. Ada yang janggut. Ha, sebab tu kalau janggut orang oh, lelaki, kalau janggut, cukup janggut orang oh, perempuan kena ingat juga. Kalau isteri-isteri ni, -isteri, abang tak handsome belah tak ada janggut. Ha, kau jangan handsome tak handsome eh. Ha. cukup je janggut tu dosa walaupun selai timbul selai kan abang apa ni panjang labung abang bang, bang. abang pun tak ni ah abang cukur cukur je dosa ha tapi ustaz pendek boleh tak pendek boleh maknanya trim dia bagi cantik macam saya kan handsome sikit kan ha macam tu contoh tak adalah awak tak ada orang puji kita puji diri sendiri dah contoh maksudnya tidak boleh untuk kita kita cukur Potong trim bagi cantik. Eh boleh tak ada masalah. Ha. Dan banyaklah sunah-sunah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita lakukan, eh. Banyaklah kalau kita contohnya bagi orang jalan itu pun di antara sunah baginda Rasulullah. Ada banyaklah. Kalau kita cerita tentang sunah baginda Rasulullah ni terlampau banyaklah. Dari segi kehidupan kita, dalam kita tidur pun macam mana Rasulullah kata apa? Miring sebelah kanan menghadap kiblat, tangan sebelah atas apa? ke atas pipi kanan dan sebagainya makan pun kalau boleh start dengan buah dahulu orang kita tak ada buah-buah tu last sekali baru dia makan. Kan? Makanan laut tak ada campur dengan makanan darat. Orang kita tom yum tu sekali masuk. Belasa lah. ustaz tak sedap lah ustaz masuk sekali. ada ha, dia masuk campur sekali dan sebagainya. Orang kita sunahnya tak boleh campurkan. ha, kan tapi itulah ikutlah keadaan dan sebagainya. Tapi banyaklah sunah-sunah yang boleh kita kita amalkan dalam kehidupan kita. Tapi yang paling penting sekali yang saya nak tekankan berselawatlah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya daripada awal tadi saya tekankan selawatlah kepada baginda Rasulullah, selawatlah kepada baginda Rasulullah. Sebab terlampau banyak syafaat yang akan kita dapat kalau anda yang kita rajin berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik yang kedua, syafaat yang kedua Rasulullah akan berikan kepada kaum yang memiliki sifat kebaikan dan keburukan yang sama rata. Maksudnya apa? Maksudnya dia ada banyak kebaikan dan ke keburukan dia sendiri. Tapi bila benda itu balance Rasulullah akan menambah syafaat supaya kebaikan itu lebih banyak daripada daripada keburukan. Untuk apa? Tidak lain tidak bukan Alah untuk membantu Supaya masuk ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala Alah ustaz tak apalah ustaz Kan kita masuk neraka tu sekejap je ustaz Lepas tu kita akan masuk syurga Confirm kan ada hadis ah, Itu orang ngok je belajar <laughs> Siapa yang nak Cuba angkat tangan siapa nak masuk neraka Cuba angkat tangan aku nak tengok sikit Tak ada orang masuk nerakanya Uh, walaupun memanglah hakikatnya memanglah masa kita akan masuk masuk neraka saja itu kalau kita ada buat-buat perkara-perkara yang berkaitan dosa-dosa dan sebagainya. Anda yang tidak ada kita mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab di antara orang yang tidak akan mendapat balasan di akhirat orang yang mendapat syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita tak nampak baginda Rasulullah itu je. Kan okay? kita tak nampak orangnya. Tak nampak susuk tubuhnya. Tapi kita perlu yakin dan kita perlu cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Yang ketiga, bantuan yang diberikan kepada golongan yang telah diperintahkan untuk masuk ke dalam neraka agar mereka dimasukkan ke dalam syurga. Ini di antara syafaat lah, nombor tiga, nombor empat, nombor lima dan sebagainya lah. Okay. Baik, ok. Ini di antara tanda kita cinta kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang tadi selawat saya dah sebutkan banyak perkara berkaitan selawat dan sebagainya. Dan kita boleh amalkan dalam kehidupan kita macam mana kita nak berselawat dan sebagainya. Bila kita nak berselawat itu terpulang kepada kita macam mana kita nak berselawat. Ha, tapi di mana-mana saja kita buat kerja pun kita boleh berselawat juga kan asyik dengan berburu di mana berburu di mana berburu di mana kau selawat sikit ha eh jangan nak goyang sana ha, cinta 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 kau cintaku kau cintaku ha, tak habis-habis ha, selawat sikit masa buat tu masa buat kerja tu kan tak ada idea tu lupa tak ada idea ni selawat Allahumma salli ala sayyidina InsyaAllah saya kata insyaallah dia akan jumpa sebab tu kita ni kalau contohlah kita hilang barang kan kalau kita cari jumpa tak tak jumpa Tuan-tuan sembayang Cuba sembayang ketika itu Agak-agak ingat tak kat mana? Ingat kat mana? Oh kat sini rupanya kan? Dalam sembayang tu Boleh ingat kat mana? Masa kat luar cari tak ada pun Nak buat kata kerja paperwork kan? Ya Allah tak ada idea Ya Allah ya Allah tak ada idea Masa sembayang tu lah idea datang Pak, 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 pak Oh ni, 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 ha Kebenaran ni, kebenaran ha, ha. Hakikat macam itulah. So kita lupa saja kita ingat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Macam tu akhlak baginda Rasulullah. Akhlak ni pun tadi saya dah sebutkan dan sebagainya lah. Banyak perkara yang boleh kita contohi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andainya nanti kita tengok di last sekali, andainya lah kita ini mengamalkan sunnah baginda Rasulullah. Eh, tuan-tuan pun selalu tengok YouTube dan sebagainya, Facebook dan sebagainya, kan? Ha, ada di antara kisah-kisah bila kita buat benda baik Allah akan bagi benda baik juga dan sebagainya ha, itulah di antara akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlak ni banyaklah kalau kita nak sebut akhlak kepada sahabat-sahabat akhlak kepada anak-anak akhlak kepada suami akhlak kepada isteri terlampau banyak sebab Rasulullah ni sebut saja dialah anak dialah bapa dialah atuk dialah suami dialah ketua tentera dialah ketua keluarga semua segalanya dia apa yang tak ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Semua ada. So tak boleh nak menafikan. Kita kata tak ada. Ada benda tersebut. So kita kena belajar, kena faham dan kita kena amalkan benda tersebut. Okey. Seterusnya, mengamalkan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni saya tengok. cinta kepada al-Quran. Ha, ini pun kita kena tanya berdiri kita juga. Ha, kan? Sekarang kita dah masuk tahun baru dan sebagainya lagi-lagi nanti sambutan Maulidur Rasul dan sebagainya kita kena tanya berdiri kita jugalah. Sehari berapa kali kita baca Al-Quranul Al Karim. Kalau kita betul-betul cinta kepada baginda Rasulullah, Ya, so, Suatu bila saya pergi mana-mana, mungkin saya pernah sebut di sini, saya ulang balik semula. Terpulang kepada tuan-tuan dalam sehari nak baca berapa. Kalau setengah ustaz-ustaz dengar kata, "Apa ustaz nak baca macam ni?" Saya cakap sebab saya nak mengajak orang membaca Al-Quran. Orang tanya saya, "Ustaz, macam mana kita nak mengamalkan Al-Quran?" Saya kata, "Letak je Al-Quran tu atas meja." Letak, jangan baca dulu, letak aja. Sebab apa? Istimewanya Al-Quran, pandang Al-Quran dapat pahala. Pandang baru. Kalau letak atas meja kerja sebagai contoh, kalau kita letak aja lama-lama kita akan pegang tak? Kita akan pegang. Pegang dapat pahala, tak baca lagi ni. Pegang dapat pahala. Pandang pahala, pegang pahala. Kalau tuan-tuan pegang je, lama-lama tuan-tuan akan buka. Tak, tuan-tuan akan buka juga Al-Quran tu. Buka baru pahala. Tak pahala. Takkan nak buka aja. Mesti satu hari akan baca. Baca dapat pahala. Satu huruf Allah bagi berapa? Sepuluh. Bismillah ada berapa? Bismillah ada berapa huruf? Ni ha, pada suami-suami ni. Berapa? Aku belas lah ha, suami-suami ni. Berapa? Ha? Bismillah ada apa Alah ustaz tak ustaz tak minta matematik lah pula ya ustaz ya. Tak tahu gerak kepala otak. <g áreaships> 17. 17 huruf. 17 darat dengan 10 berapa? 170. Allah bagi pada itu kalau kita menilai, kita kira. Tapi tuan-tuan sanggup ke kira? Bismillah ustaz kata 17. Okey 17. Al-Fatihah Alhamdulillah Rabbil Alamin Okey 20 contoh Takkan kita nak kira tapi kita kena yakin Allah memang bagi ganjaran kepada kita. Sebab so, tu saya kata, baca je Al-Quran itu. Tak kira lah berapa muka, berapa ayat yang penting baca. Alah ustaz, dalam sembahyang kan dah baca dah. Itu bukan baca Al-Quran. Itu solat. Kena beza. Walaupun ada sesetengah tempat. ah ha, ada sesetengah tempat. Tak ada masalah. Eh? Baca Yasin tiap-tiap pagi. Ada satu fakulti tu. Saya tak sebut perlu sebut fakulti mana. Tiap-tiap pagi dia akan baca Yasin. Sebab apa? Memanglah itu di antara amalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bagi baca Yasin. Memanglah ada tiga surah kan? Ada tiga surah yang mana kita boleh amalkan. Pagi, petang dan malam. Pagi biasanya kita baca Yasin. Petang biasa baca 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 Al-Waqiah. Okey. Malam biasa baca Al-Muq. Al-Muq ni semua tahulah. <laughs> semua orang tahu kalau malam Al-Muq, Ustaz. ah ha, dia memang tahulah. Tapi dua ni. Tapi bukannya saya kata Al-Quran itu tak bagus semua. Al-Quran itu sememangnya bagus. Macam kita lah. Dalam tujuh hari, kita ada hari yang paling bagus iaitu hari Jumaat. Dalam 12 bulan dalam Islam, ada satu hari bulan yang paling bagus iaitu bulan Ramadan. Adakah bulan-bulan lain tak bagus? Bulan-bulan lain bagus. Paling bagus bulan Ramadan. Ah ha, bila orang tanya, "Ustaz, kalau nikah bulan Ramadan boleh? Apa salahnya? Nikah ajalah." Okay. Orang tanya kan sebab nak ada keberkatan. Ha kan. Lepas tu dalam banyak-banyak ayat al-Quran tu ada yang paling bagus. Eh, Yasin, Waqi'ah dan sebagainya. Ha, jadi benda tu boleh kita amalkan. Kalau nak baca tu hari-hari boleh ke ustaz? Bacalah. Tapi persoalannya boleh ke kita amalkan? Yasin berapa muka? enam muka. Baca tu muka. Ya sin. Betul? Benda baik. Sebab benda baik ni, setan dia suka gayut kat mata ni lah. Senang dah bergayut kalau kita buat baik. Tanya orang lelaki, senang tidur waktu bila? Khutbah lah. Confirm lelap. <laughs> Dekat khutbah. Baru naik mimbah. Assalamualaikum dia. Haa, aku salah. Tidur. Sebab kita buat benda baik. <coughs> itu hakikatnya. Mudah mengantuk. Tapi macam mana kita nak amalkan? Sebab tu kita kena paksa. Benda baik ni kita kena paksa diri kita. Ha, kan? Kalau ikut kita sebut tentang sunnah, banyaklah sunnah-sunnah. Banyaklah sembahyang pun ada sunnah sendiri. Puasa pun ada sunnah sendiri. Kan? Kalau puasa tu, puasa Isnin Kamis, puasa tiga bulan mengambang, atau tiga bulan mengambang, atau tiga bulan putih. 13, 14, 15 puasa. Tapi berapa ramai kita amalkan? Sebab itu nasib baik bulan Ramadan tu wajib. Kalau bulan Ramadan sunat, agak-agak puasa baru nak puasa. Jom Arab. Dia punya jom nasi Arab tu. Oh, ya Allah lamunnya tak makan. Padahal semalam baru makan. Tapi sebab sedap punya basah tu, orang oh, macam tak makan setahun. Ha, itu kalau kita dah puasa sunat. Kan? Ha, tapi nak Ramadhan Ramadan tu wajib. Ha, eh. ada juga benda yang kita lakukan. Tapi perkara-perkara sunat, sebab perkara-perkara sunat ni kita kena kita kena paksa diri kita. Ha? Nak semayang sunat sebagai contoh. Ya. Okay. Lepas semayang fardu kita nak semayang sunat. Memang sunah Rasulullah SAW sembahyang sunat Rasulullah akan semayang sunat di rumah bukan di masjid. Ya. Okay. Tapi kena ingat rumah Rasulullah sebelah masjid. Langkah je rumah. Langkah je masjid. Kita ini berlangkah-langkah baru sampai rumah. Engkau sampai rumah, buka pintu. abah, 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 abah. abah belum lagi isi abang pergi beli barang tak sembang sunat lagi ni konon nak ambil sunah Rasulullah sebab itu bila kita habis sembahyang kita kena terus buat benda sunat zikir ke sembahyang qabliyah ba'diyah ke terus buat kena paksa diri solat duha kita yakin ada kelebihan-kelebihan dia oh pembuka rezeki ustaz macam mana banyak orang ramai orang tanya ustaz macam mana ustaz pun puas jawab solat duha solat duha dia oh solat duha. Okey okey okey. Okey okey okey. Okay. Dia punya okey tu okey. Ah keluar je. Ah, tak ada masa solat duha. Itu masalah dia. So kita kena paksa diri kita. Kan? Ambil masa sekejap. Masuk ofis, punch card tu, terus pergi sembahyang. Jangan tunggu dah sampai duduk. Kita kalau duduk meja, hmm. Nampak meja tu berlambat dengan paper, dengan kerja, memang kita akan buat kerja dulu. Betul? Kita kalau banyak kerja, saya cakap diri saya sendirilah. Kalau saya masuk office, kalau balik kerja, kita leka dah buat kerja tu. Ya Allah pukul 12. Pukul 12 duha pun kau. <laughs> dia baru time tu dia ingat duha. Ah, ha, kena ingatlah maknanya benda-benda sunnah ini kalau kita nak buat, kita kena paksa diri kita untuk kita lakukan. Sebab so, dia sunat. Benda wajib senang memang dah difardukan. Puasa wajib, sembahyang fardu wajib, semua wajib kita dah buat dah. Tapi yang sunat-sunat ni sebagai backup. Seterusnya, so, sentiasa berdoa dapat berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tuan-tuan sebab itulah saya saya suka uh, do, apa ni ceramah daripada Profesor Muhayyah. Satu bahasa dia agak lembut lah. Bahasa dia lembut. Tapi kata-kata dia tajam sedikit. Jangan suka ber, bercakap seperti mana ahli neraka. Ah, dia punya bahasa tu. Kan? Dia lembut tapi tajam. Dia kata apa? Kita ini berdoa, kita kena create doa kita. Kita nak mati macam mana? Mati macam mana sebagainya... Contoh kita nak mati... Kita selalu tengok YouTube... Tengok Facebook dan sebagainya... Orang mati tengah baca Al-Quran... Orang mati tengah bersedekah... Orang mati tengah solat... Orang mati tengah sujud... Kita kata... Ya Allah... Bestnya dia mati macam tu... Sebab dia create diri dia macam tu... Sebab dia create diri dia... Okay aku nak baca Al-Quran hari-hari... Hari ni baca Al-Quran sebab... Ada hadis menyatakan bahawa... Kita ini akan mati dalam keadaan... Apa yang kita suka lakukan... Sebagai contoh... Kita suka buat sesuatu perkara... Adalah kalau tuan-tuan buka YouTube dah sebab banyaklah benda dia sebut. Tengah menyanyi. Meninggal tengah menyanyi. Tengah berhibur. Meninggal tengah berhibur. Sebab dia kita ini akan mati dalam keadaan apa yang kita suka lakukan. Kalau kita suka baca Al-Quran dan sebagainya yang kita sebutkan tadi. insya Allah kita akan mati dalam keadaan, dalam keadaan baik. Dalam masa yang sama, kita kena doa. Ya Allah, Ya Tuhan ku, kau temukanlah aku dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kena sentiasa. Kita nak mimpi Rasulullah. Ya Allah, jauh lah nak mimpi baginda Rasulullah kan memanglah kalau kita dengar kata sebagai contoh arwah uh, ustaz Harun Din Datuk Taharun Din dan sebagainya pernah berjumpa kita pun tengoklah amalan dia macam mana nak kata mustahil ya ke ustaz zaman sekarang ni tengoklah amalan dia macam mana ha? kalau misalnya minta maaf lah saya sebut eh Allahyarham Ni Aziz tuan guru Ni Aziz sebagai contoh tengoklah amalan dia macam mana sepanjang hidup dia tiga kali dia tak sembahyang malam kita ni sepanjang hidup Berapa kali sembahyang malam? Ah ha, itu persoalan. Dia tiga kali tinggal. Tak sembahyang malam. Ah ha, amal dia macam mana? Ha, sebab itu orang-orang macam ni dia ada keistimewaan keistimewaan sendiri. So kalau nak dapat keistimewaan tersebut, kita kena dapat seperti mana, kena buat seperti mana yang dilakukan oleh orang-orang tersebut. Okay? Baik. Okay, ini antara kelebihan lah selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan tadi, tadi bahawa daripada Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang berselawat kepadaku sekali selawat nescaya Allah akan bagi sepuluh. Dan banyaklah hadis-hadis lainlah eh sesungguhnya orang yang lebih berhampir kepadaku di kalangan kamu pada hari kiamat pada setiap tempat yang aku berada padanya ialah orang yang lebih banyak berselawat kepada aku. Okay, ini di antara kelebihan-kelebihan. Lah. Okay? Baik, okay. Ini waktu-waktu yang kita digalakkan untuk berselawat kepada baginda Rasulullah. Eh, waktu bila? Yang pertama selepas dan sebelum menjawab azan doa. Maksudnya sebelum kita berjawab azan doa tersebut yang apa, kalau lepas azan tu kan, kan ada doa je. Ya? Kalau boleh selawat dahulu. Kita mulakan dengan selawat. Sebab apa? Ada hadis yang menyebutkan Sesiapa yang berdoa Tidak mem memulakan dengan puji-pujian Dan diakhiri dengan selawat Doanya akan tergantung Eh, Sebab itu saya bukan sering ingat pada tuan-tuan saja dan perempuan, perempuan saja Tapi saya ingat pada diri saya Sebab um, ramai yang saya dengar Imam-imam yang berada di luar sana pun kadang-kadang berdoa tidak memulakan dengan puji-pujian. Puji-pujian tu macam mana yang Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalat. Itulah contohnya. Ataupun lain-lain dan sebagainya yang tuan-tuan tahu dan sebagainya. ah ha, itu yang boleh. Itulah puji-pujian. Alam macam kita lah. Kita pun kalau nak naik pangkat tu bukan main puji lagi. Puji, muji memuja. ah ha, kita nak naik pangkat dan sebagainya. ah ha, so kita kena puji Allah Subhanahu SWT. Dan akhir tutup dengan selawat. Kedua, ketika masuk dan keluar masjid keluar masjid ada doa dia sendiri tapi ketika itu kalau misalnya kita tak hafal doa keluar masjid tu ataupun doa masuk masjid cukup sekadar kita melangkah masuk kita berselawat kepada baginda Rasulullah langkah kaki apa kanan keluar kaki kiri dia terbalik dengan tandas eh tapi orang kita dia terbalikkan pula masuk tandas kaki kanan keluar kaki kiri masuk masjid kaki kiri keluar kaki kanan ataupun masuk masjid kaki kanan keluar pun kaki kanan <laughs> Jadi ingat tu pun di antara sunnah eh? Ha? Itu pun di antara sunnah. Ah saya so tu saya kata benda-benda macam ni kita kena okay, bukan bukan sebab saya selalu di sebab jabat di masjid suka memerhatikan gelagat orang dan sebagainya lah. ah suka sangat mati orang. Okey. <laughs> Ketiga, ketika berada dalam majlis-majlis okay, Ketika kita duduk ni pun Boleh berselawat, kerana ada hadis menyebutkan apa Sesiapa yang berselawat sepanjang majlis Maksudnya kita duduk dalam majlis ilmu ke Majlis zikir ke dan sebagainya Sepanjang kita duduk, kita berselawat kepada baginda Rasulullah dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Seterusnya setelah selesai wudhu, ketika permulaan pengakhiran doa, ketika terlupa pada sesuatu, ah, kita ketika terlupa sesuatu perkara dan ketika telinga berdengung. Uh, itu pun ada kan orang. Tapi saya tak jumpa lagi hadis kalau hadis yang yang ketika ketika telinga berdengung ni ada hadis dia. Eh? Ketika tinggal berdengung. Tapi ketika tinggal berdengung tu orang kata apa? Daun kita kat akhirat tu gugur. Dia berlanggar dengan daun kita. tu daun kita pengek kat tinggal tu kan. Itu saya tak jumpa hadis tadi. Kesaihan cerita tersebut. Wallahu a'lam. Ha, tak jumpa lagi. Tapi yang telinga berdengung ni untuk kita berselawat tu ada. Ada hadis dia. Yang menyebutkan kalau anda yang kita telinga berdengung ada bunyi lah. Dan sebagainya kita berselawat kepada baginda Rasulullah SAW. Okay. Okey, ini di antaranya lah eh, yang saya, saya cerita kat sini tentang bentuk tubuh baginda Rasulullah. Secara orang kata kesimpulan daripada bentuk tubuh baginda Rasulullah ini, Rasulullah senang, dia bila dengan orang tinggi, dia akan nampak tinggi. Bila dengan orang rendah, dia nampak rendah. Maksudnya, dia bila dengan orang, dengan masyarakat, dengan orang-orang, dengan sahabat-sahabat dia, maksudnya kedudukan baginda itu tidak terlampau tinggi. Maksudnya, Allah menjaga keistimewaan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya jangan tanya ustaz macam mana tu ustaz? Ah ha, jangan tanya. Ha, itu urusan Allah. Allah yang buat untuk baginda Rasulullah keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu okay. alaihi wasallam. Eh. Kalau tuan-tuan saya masa sebelum uh, benda ni kita bincangkan kami di pengkat uh, HCI pun kita ada buat perbincangan kalangan ustaz-ustaz jugalah Dan saya pernah keluar, saya keluarkan satu gambar yang mana pernah tersebar gambar tersebut dikatakan cucu baginda keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, yang mana dia ada gambar pakai serban, putih, pipi merah, mata bulu mata dia lentik dan sebagainya. Ah itu di antara tapi sama ada kesahihan. Betul ataupun tidak dia adalah keturunan baginda Rasulullah wallahu alam lah. Eh tapi dikatakan ciri-ciri yang ada pada orang tersebut menyerupai ciri-ciri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh okey baik. Yang kedua. Okey cara makan Rasulullah. Ini pun saya katakan tadi, cara makan Rasulullah menggunakan tiga jari, lepas tu kemudian Rasulullah akan jilat sebab kalau dari segi sains dia, ia memang ada orang kata adalah, ada lari enzim dan sebagainya untuk cerna makanan dan sebagainya. Okay? Ini di antara. Lah. Okay, cara minum Rasulullah. Cara minum Rasulullah, okay, saya terkadang melihat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam minum dalam keadaan berdiri dan terkadang dalam keadaan duduk. Okay, orang tanya, Ustaz sebab itu orang kata, boleh ke tak boleh minum dalam keadaan berdiri? Saya jawab, harus. Sebab kalau Rasulullah sentiasa duduk, hukum ulama' kata apa? Kalau Rasulullah tu buat selalu, duduk sepanjang hayatnya haram kita berdiri. Sebab itu Rasulullah tidak mahu memberatkan umat dia. Rasulullah ada kalanya minum dalam keadaan berdiri. Tapi kalau ikut persen dia contohnya 90 10% je. 10% persen tu yang berdiri. 90 90 tu ada duduk. Tu gambaran dari segi persen lah. Masih ada Rasulullah minum banyak dalam keadaan duduk. Tapi pernah tak diri pernah dalam keadaan ber berdiri. Dan salah satunya adalah hadis ketika mana baginda Rasulullah minum air zam-zam. Ya, Rasul minum dalam keadaan ber, berdiri. Sebab itu kalau kita tengok orang-orang kalau -orang, -orang, lawa, orang, orang Arab dan sebagainya, dia orang minum di, air zam-zam diri je. Sebab dia mengikut sunnah bagi Rasul. Rasulullah SAW. Baik, seterusnya. Rasulullah menarik nafas tiga kali ketika minum dari sebuah bekas bagi dia bersabda hal ini lebih menyihatkan dan memuaskan. Maksudnya macam mana? Contohnya lah. Saya tuang air dan secawan ni. Walaupun saya tuang sikit je. Maknanya dia togak tiga kali. Satu nafas, sekali tuang. Okay. Orang kita dah habis. Allah sedapnya. Ha. Dia satu nafas. Satu nafas kalau boleh satu botol ni satu nafas. orang kita. Ha, kan? Dia minum lagi kalau haus kan. Ha. Kalau puasa tu. kalau bulan puasa dia cakap lah kalau haus kan. Satu cawan tu sekali teguk. Haus punya pasal. Tapi apa yang nak jelaskan Rasulullah. Sikit macam mana air pun. Satu satu nafas. Jangan hembus dalam air. Jangan hembus nafas dalam air. Yang ada dari segi saintifik pun ada juga. Kenapa tak boleh dan sebagainya. Satu, dua, tiga. Sikit macam mana sekali pun air itu, kita ambil sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu maksud dia. eh? Walaupun air itu sikit. setengah itu saya kata, orang kita ni kalau satu, botol pun, botol, botol mineral besar tu pun, setengah orang minum laju, memang minum habis. Aha, jadi kena ingatlah itu di antara sunnah baginda Rasulullah. Bukan apa, salah satu sebabnya pun kalau kita banyak-banyak pun kan cekik juga. Kan kau mati tercekik air baru tahu. <laughs> itu je. Okey. Ha okay. Baik. Cara kita tahu baginda Rasulullah. Okey. Rasulullah pun ada cara kita tahu dia sendiri. Eh? Okay? Di antara paling ringkas Rasulullah kata apa? Tahu Rasulullah hanyalah senyuman. Saya tidak pernah melihat seseorang yang lebih suka tersenyum melainkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, saya pun kata ketawa. <laughs> itu berdosa. Ya, saya tak kata. Tapi adab yang dilakukan oleh baginda Rasulullah, Rasulullah bila bila dia ketawa, dia hanya Ada hadis menyebutkan sehingga nampak belakang gigi belakang tu. Itu saja ketawa Rasulullah. Maksudnya dia senyum tu nampak gigi belakang tu. Tapi yalah, saya pun sama juga kalau ketawa tu. Allah, hai, lupa diri. Ketawa, kita oh, kita boleh kan kalau boleh jagalah adab tu sikit kan lagi-lagi orang perempuan lah ya kalau boleh ketawa tu kau kawal lah sikit kan ni ketawa kau kat tingkat tiga ketawa sampai dekat bawah saya dengar ramai yang macam tu saya kalau student saya tegur kat office tu kalau kat pusat islam tu baik tempat duduk kan dia ketawa dia ho ho dengan geng kan kita Eh, senyap sikit. Ah, ketawa perlahan sikit. Nak ketawa boleh. Tapi perlahan sikit. Ah, sikit ajar macam tulah. Eh. Janganlah kita ketawa lebih-lebih. Ini -lebih. satu sebabnya kalau kita banyak ketawa, kita akan banyak lu, lupa. Ya, okay. baik. Sesuai cara Rasulullah tidur, okey pun sama juga. Seperti yang saya tadi, Rasulullah tidur menghadap sebelah kanan. Okey, cuma hadis yang kedua itu setiap kali hendak tidur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menyatukan kedua telapak tangan dan membaca tiga kul. Okey, maknanya Rasulullah menyatukan macam nilah. Ya, macam ni, baca tiga kul, setelah itu baginda akan menyapu daripada muka sampailah ke hujung. Eh, Maknanya sekali sapuan sampai ke hujung ha, Okay, tiga kul tersebut dan ketika inilah diceritakan ketika mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak wafat Rasulullah memanggil Fatimah ketika itu eh, Rasulullah wafat dah tak dah tak larat sangat ni baginda memanggil Fatimah ketika itu dan ketika itu Rasulullah SAW berbisik kepada Fatimah why Fatimah masa dia berbisik itu tak dengar apalah eh tapi cuma reaksi Fatimah pertama Fatimah senyum reaksi kedua Fatimah bersedih Okay. Dan ketika itu Rasulullah minta kepada Fatimah, wahai Fatimah, engkau sapukan wuduk. Sebab itu kita hukum dengan wuduk untuk orang yang sakit adalah harus. Kalau kita sihat, kita suruh orang sapu wuduk, hukumnya haram eh? Tak boleh. Tapi kalau kita dalam keadaan sakit tak larat, hukum untuk orang menyapu wuduk, hukumnya harus. Rasulullah minta Fatimah, sapukan wuduk ke anggota tubuh badannya dan letakkan sedikit air di tangan baginda Rasulullah itu yang dikatakan baginda membaca tiga kul, Rasulullah sapu ke seluruh tubuh, anggota tubuh, tubuh badan. Sebab apa masa tu mungkin dalam keadaan sakit dan sebagainya lah ya. Dan ketika itulah para sahabat ketika Saidina Abu Bakar sedang Umar nampak baginda Rasulullah dan bertanya kepada Fatimah, "Fatimah, kenapa yang pertama engkau senyum kemudian yang kedua engkau bersedih?" Ketika itu Fatimah menyatakan bahawa aku tersenyum itu kerana baginda Rasulullah cakap kepada aku, "Aku di antara penghulu wanita ataupun Orang kata penghuni wanita pertama. Maknanya penghuni syurga wanita yang pertama. Dan Fatimah lah yang akan menjadi ketua kepada muslimat-muslimat yang ada di sekarang ini. Untuk masuk ke dalam syurga Allah. Wah, Fatimah tersenyum. Yang Fatimah bersedih sebab apa? Baginda Rasulullah kata apa? Wahai Fatimah, aku dah tak lama dah. Aku nak pergi dah, dia kata. So dia kata, Fatimah kau tapi kau jangan risau. Sebab tempoh kematian baginda Rasulullah itu hanya enam bulan saja Fatimah akan pergi. Maksudnya enam bulan Rasulullah dah, dah, tahu Fatimah akan pergi enam bulan selepas kewafatan baginda Rasulullah. Dan ketika itulah bila sahabat-sahabat dengar mula rasa sedih dan sebagainya. Yang kisah kita selalu dengar kan. Sahabat-sahabat sedih dan sebagainya. Itulah keadaan dia. Okay, baik. Seterusnya, Okay, uban dan mewarnakan rambut. Okay, ini di antaranya lah. Di antara benda yang saya bawa. Eh. Okay, jika Rasulullah SAW memakai minyak rambut, uban beliau tidak terlihat. Tapi jika ketika tidak memakai minyak rambut, nampaklah uban. Maksudnya, uban Rasulullah ini terlampau sikit lah. Eh, sebab itu, saya mengambil yang berdekatan, yang hampir dengan kita lah. So, orang selalu tanya, Ustaz, kalau dah beruban ni nak warna rambut boleh ke? Uh, macam lepas kita dah bincangkan tentang tajuk ni. Tajuk apa? Uh, tabarruj ber kata bersolek dan sebagainya boleh tak boleh ustaz nak beruban eh nak nak apa berinai? boleh tak ada masalah saya kata tapi pastikan jangan warnahi hitam tapi uban Rasulullah dalam hadis menyebutkan hanya 14 helai sahaja. ah eh ya okey baik okey saya Rasulullah pada umat dia okey yang pertama Rasulullah mendoakan untuk umatnya ini pun kita selalu, kita selalu dengar Rasulullah risau terhadap umatnya dan yang ketiga sekali nanti tuan boleh tengok eh Rasulullah merindukan umatnya. Ini pun kita tahulah. Eh. Jadi tuan-tuan hari ini hadirat, nah kita tanyalah pada diri kita macam mana kalau kita ni cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang telah kita lakukan. Sedangkan pohon tamar eh, seperti mana kita selalu dengar satu pohon tamar yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberi khutbah di atas dia. Dan ketika itu datang seorang sahabat bertemu dengan Rasulullah wahai Rasulullah Aku tengok pohon tamar ni dah usang. Boleh tak aku buatkan satu mimbar? Satu mimbar baru untuk engkau ya Rasulullah. Rasulullah kata buatlah. Buat. Okey, itu sejarah mimbar. Okay. Kalau sunnah Rasulullah, mimbar tu ada tiga tangga je. Satu, dua, tiga. Bagi Okey, itu sunahnya lah. Tapi ustaz masjid negeri tu bertangga-tangga ustaz. Janganlah tanya macam tu. <laughs> Boleh tak masalah pun. Okey. Bila Rasulullah dapat saja mimbar baru, Rasulullah menggunakan mimbar baru. Ketika Rasulullah naik saja atas Mimba nak nak berkhutbah ketika itu baginda mendengar satu tangisan yang sangat kuat seolah macam budak menangislah ketika itulah baginda Rasulullah dan para sahabat yang hadir ketika itu mencari mana suara tersebut ada ke orang perempuan bawa ada ke orang perempuan bawa ada ke orang perempuan bawa dan sebagainya ada ke budak kecil dan sebagainya makin Rasulullah berkhutbah makin kuat makin Rasulullah buka dan ketika itulah baginda turun ah so, satu kalau kita pergi Madinah dalam merodoh tu ada satu tiang bekas tempat batang kurma tersebut. Betul? Ada satu tiang tu. Dan ketika itulah dan mimbar ada satu mimbar kecil yang depan tu ada dalam merodoh tu. Ah ha, itu adalah mimbar tempat mimbar Rasulullah lah. Dan ketika itulah Rasulullah datang, Rasulullah peluk dia. Rasulullah kata apa? Wahai dahan kurma, engkau akan bersama-samaku di syurga nanti. Lepas tu Rasulullah kata apa dengan dengan sahabat dia kata, andainya aku tidak peluk pohon kurma ini, pohon kurma itu akan menangis sampai hari kiamat. Ha, ha. Sebab apa dia menangis? Sebab dia rindu Rasulullah tak naik kat dia lagi. Eh? Ya? Itu pohon tamah. Pohon. Kita ni manusia. Ya, kita ada hati dan perasaan. Jadi kalau kita rindukan kepada baginda Rasulullah SAW, ya memanglah saya yakin kita tak sampai tahap Bilal bin Rabah. Yeah. Bilal tukang azan tu, kita tak sampai tahap rindu dia. Ketika mana baginda Rasulullah SAW wafat, dia minta kepada Sedina Abu Bakar, Wahai Abu Bakar, aku nak keluar daripada Madinah ini. Aku tak boleh dah duduk Madinah ini sebab aku hanya ingat Rasulullah saja. Aku nak keluar. Apa Sedina Abu Bakar kata apa? Wahai Omar, kau tak boleh nak keluar. Sebab kami perlukan kau nak azan balik. Kata, aku tak boleh nak azan, dia kata. Sebab aku hanya ingat pada baginda Rasulullah SAW saja. Dan ketika itulah, Baginda apa Sidin Umar kata apa Sidin Abu Bakar kata apa tak apalah kau keluarlah berhijrahlah. Berhijrah ke Oman. Pergi sana saja, duduk di sana bertahun-tahun ketika itu dengan saudara-saudara di sana dan satu malam dia bermimpi Rasulullah datang kepadanya. Apa yang Rasulullah kata apa dalam mimpi? Ah Nabi Bilal bin Rabah dia kata, "Wahai Bilal, sanggupkah engkau lupa kepada aku? Zalimnya engkau lupa kepada aku." Ketika itu dia terjaga dia menangis. Bila menangis saja Para sahabat yang kawan-kawan saudara-saudara dia semua tanyalah kenapa menangis, kenapa menangis dan sebagainya. Dia kata Rasulullah datang kepada dalam mimpi dia dan nyatakan benda tersebut. Dia kata, wahai apa ni, Bilal, kau baliklah. Balik ke Madinah. Sepanjang perjalanan itu menangis. Masa bawa unta itu menangis. Ha, redah itu, redah ini menangis. Man. Sampai saja Madinah, tak ada benda lain dia nampak. Dia nampak bangunan itu adalah Rasulullah. Dia nampak pandang kiri ada Rasulullah. Dia membayangkan Rasulullah itu ada. Maknanya cinta dia kepada baginda Rasulullah SAW. Dan ketika itulah Sedina Umar masa dia menangis tu dia dekat makan baginda Rasulullah. Sedina Abu Bakar datang tepuk belakang dia. Wahai Bilal, balik juga engkau akhirnya. Balik saja dia kata Bilal azan. Apa Bilal cakap? Aku tak boleh nak azan. Sebab dalam azan tersebut ada kalimah Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dia tak boleh nak sebut. Okey tak apa azannya. Datang dua cucu baginda Rasulullah, Hasan dan Husain. Datang dua cucu, dia kata wahai pak cik, dia panggil pak ciklah. Wahai pak cik, saya saya, saya, transit dalam bahasa saya eh. Wahai pak cik kata azal lah dia kata. Aku ni kami ni cucu Rasulullah. Dia peluk dua-dua cucu Rasulullah kata tak apa aku azal. Azal saja Allahu akbar Allahu akbar. Semua orang dengar semua menangis. Itu takbiran pertama. Takbir kedua. Allahu akbar Allahu akbar. Orang perempuan yang kat rumah-rumah tu semua keluar. Apa dia kata? Rasulullah hidup ke? Eh Rasulullah dah bangkit balik ke? Eh Rasulullah dah bangun balik ke? Eh Rasulullah dah... Ah. Maknanya diorang punya rindu kepada baginda. Baginda Rasulullah. Sampai saja ah, Asyadu Allah ilaha illallah Wa asyadu anna Muhammad Rasulullah Bila dia pingsan. Sebab apa? Dia tak boleh nak sebut nama baginda Rasulullah tu. Sebab dia terlampau Terlampau rindu. Ya memang. Saya tak nafikan. Kita tak boleh nak sampai ke tahap itu. Tapi Cukup sekadar keistimewaan yang baginda rasa sediakan untuk kita. Kita berselawat kepada baginda Rasulullah sekali. Allah balas sepuluh, sepuluh kali. Eh, banyaklah kelebihan-kelebihan. Yang penting untuk kita, kita amalkan. Okey. Baik, tuan-tuan ini hadir Amatir Allah. Uh, seperti mana saya katakan tadi. ialah Kita pun sebenarnya buat tajuk ni uh, bersempena dengan maulid Rasul. Yang akan kita sambut tak lama lagi kan. Uh, orang bertanya, Ustaz hukum maulidur Rasul tu sambut-sambut tu hukumnya apa Ustaz sebenarnya? Saya rasa tak ada masalah. Sebab zaman sekarang ini kita banyak aspek tentang keduniaan. Satu. Buka TV saja banyak benda-benda hiburan, kan? Jadi kita memerlukan sesuatu yang boleh kita ingat kepada baginda Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Jadi sama-samalah eh. Bukan saya nyatakan untuk diri saya, sesuatu saya katakan tadi. Saya ini banyak dosa sangat dengan baginda Rasulullah. Tak tahu lagi dapat jumpa dengan Rasulullah ke tidak. Sebab itu saya sentiasa berselawat dan minta supaya saya ni dapat berjumpa dengan Rasulullah. Paling penting kita nak syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So itu tuan-tuan kalau boleh amalkanlah. Saya yakin bila kita keluar daripada sini nanti waktu ni kita boleh berselawat. Tapi nanti kita bila lalai dengan kerja, lalai dengan itu dengan ini, kita susah untuk berselawat. Tapi seperti mana saya katakan, kita kena paksa diri kita. Tetapkanlah dalam sehari itu berapa kali nak berselawat. Ya, kalau ada setengah orang tu dia buat pagi seratus, petang seratus, malam seratus, terpulang terpulang. Yang penting kita ber berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya mohon maaf sekiranya ada terkurang, ada terkasar bahasa dan sebagainya, Mudah-mudahan kita mendapat manfaat bersama seperti yang saya katakan tadi. Hidup ini tak lain tak bukan kita akan bertemu dan akan masuk orang kata pergi kedua tempat syurga ataupun neraka tapi kita mohonlah kita akan ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah al Sekian wabila itafu'i hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.